Dan BKM 2023 ini akan ditambah baik daripada sebelumnya. Kita ada kategori baru iaitu isi rumah berpendapatan bulanan kurang RM2,500. Perbentangan bajet 2023 telah pun selesai dibentangkan tadi. Macam biasalah, saya Zack dan bersama saya macam tahun lepas, saya akan recap beberapa highlight tentang perbentangan bajet tahun ini. Terutamanya jika ada bantuan-bantuan kerajaan yang akan disalurkan terus kepada golongan-golongan yang memerlukan. So, tanpa membuang masa, let's go! Bantuan Keluarga Malaysia. Tahun depan kita masih lagi ada Bantuan Keluarga Malaysia dan BKM 2023 ini akan ditambah baik daripada sebelumnya. Kita ada kategori baru iaitu isi rumah berpendapatan bulanan kurang RM2,500 dan menanggung 5 orang anak atau lebih layak menerima BKM sebanyak RM2,500. Bagi isi rumah sehingga 4 orang anak pula akan layak menerima BKM antara RM1,000 sehingga RM2,000. Kepada isi rumah berpendapatan RM2,500 hingga RM5,000, BKM yang disediakan adalah di antara RM500 hingga RM1,250 bergantung kepada bilangan anak. Kepada warga emas, tiada pasangan serta golongan bujang pula, mereka akan terus menerima BKM masing-masing sebanyak RM600 dan RM350 bergantung kepada had pendapatan tertentu. Kemudian, bantuan tambahan RM500 kepada ibu atau bapa tunggal yang mempunyai anak tanggungan akan diteruskan. Ini bermakna ibu atau bapa tunggal layak menerima bantuan maksimum sehingga RM3,000. Kalau korang nak tahu berapa amount yang korang akan terima untuk setiap kategori, janganlah korang lupa untuk follow dan subscribe media sosial MySumber sebab kami akan update info-info BKM ini dengan pantas bila kami dah dapat perincian penuhnya nanti. Inisiatif Cahaya Mata. Beruntunglah kepada isi rumah BKM di luar sana kerana ibu daripada isi rumah penerima BKM yang melahirkan anak pada tahun 2023, mereka akan diberikan bantuan tunai secara one-off sebanyak RM500. Ingat tau, bantuan ini diberikan kepada ibu sahaja, bukan kepada bapa. E-Pemula M40. Kredit e-wallet percuma bernilai RM100 akan diberikan kepada kumpulan M40 berpendapatan tahunan di bawah RM100,000. E-Pemula Belia. Sama macam tadi, cuma beza dia ada pada nilai dan kali ini adalah untuk kumpulan belia. Kredit e-wallet percuma bernilai RM200 akan diberikan kepada kumpulan belia yang berumur daripada 18 hingga 20 tahun dan pelajar sepenuh masa berumur 21 tahun. Bantuan awal persekolahan. Kita memang dah ada bantuan awal persekolahan sebelum ni. Tapi bantuan awal persekolahan untuk tahun 2023 ni lebih menarik daripada tahun lepas. Bagi tahun 2023, Sukacita diumumkan bantuan awal persekolahan akan diberikan kepada semua murid tanpa mengira had pendapatan ibu bapanya. Yes! Semua murid! Kadar bantuan awal persekolahan telah dinaikkan kepada RM150 berbanding RM100. Diskaun bayaran balik pinjaman PTPTN. Bermula 1 November 2022 hingga 30 April 2023, diskaun akan diberi kepada kadar yang berikut. Diskaun 20% atas baki hutang untuk penyelesaian penuh pinjaman. Diskaun 15% untuk bayaran sekurang-kurangnya 50% daripada baki hutang dalam sekali bayaran. Dan diskaun 15% untuk bayaran secara potongan gaji ataupun debit terus berjadual. Geran one-off RM1,000. Kerajaan akan memberikan geran one-off sebanyak RM1,000 kepada semua syarikat perusahaan mikro, kecil dan sederhana berdaftar dan juga pemandu teksi yang berdaftar. Bantuan ini lebih kurang macam GKP macam tu lah. Nanti bila dah ada perincian lebih, kami akan jelaskan. Bonus Aidilfitri penjawat awam. Sukacita juga diumumkan kepada semua penjawat awam, Perdana Menteri telah memutuskan supaya bantuan khas kewangan Aidilfitri 2023 dinaikkan kepada RM600.
Bayaran bonus itu akan diberikan pada bulan Mac 2023. Hai, untunglah kepada siapa berpasangan dengan penjawat awam tu. Bayaran khas one-off RM500. Alhamdulillah, kerajaan bersetuju untuk memberi bayaran khas one-off sebanyak RM500 kepada guru kafah, guru takmir, imam, bilal, siak, noja dan marbut. Seramai 72,000 orang akan menerima manfaat ini dengan peruntukan sebanyak RM36 juta. Itu dia beberapa highlight menarik yang mungkin korang di luar sana perlu tahu tentang pembentangan bajet 2023 kali ini. Jadi saya nak tahu juga apa pendapat korang tentang pembentangan bajet kali ini. Cukup tak bantuan yang korang dapat? Ataupun korang tak berpuas hati? Kongsi pendapat anda di ruangan komen di bawah. Dan jangan lupa subscribe channel My Sumber TV ini sebab kami mungkin akan buat beberapa video yang lebih terperinci tentang BKM 2023 jika maklumat terkini dah ada. Macam biasa, saya Zack and I will see you in the next video. Zass!